Ronaldo nyanyi lagu berkikis bulu betis? Biar betul. Korang, bayangkan Cristiano Ronaldo tiba-tiba nyanyi lagu berkikis bulu betis sambil tunjuk skill bola. Mesti pecah perut gelak kan? Jom tengok apa jadi. Ronaldo tengah dribble bola, tiba-tiba berhenti. Dia pandang kamera dengan muka serius. Okey guys, ini untuk semua fans saya di Malaysia. Dia tarik nafas dalam-dalam dan berkikis bulu betis pakai pisau gilet. Muka dia maintain macho, tapi suara sumbang. Pemain-pemain lain kat belakang terkejut beruk. Ada yang tahan gelak, ada yang dah terguling-guling. Jurulatih pun garu kepala, tak tahu nak cakap apa. Ronaldo sambung lagi, biar licin, biar bersih, baru laju macam kilat. Dia buat skill sikit, tapi tergelincir sebab licin sangat. Lawak gila. Fans kat stadium semua bersorak dan gelak. Ada yang rakam video, ada yang menari ikut lagu. Ronaldo senyum bangga, macam menang Ballon d'Or. Bayangkan video ni viral. Mesti semua orang pakat buat parodi. Ronaldo pun boleh jadi penyanyi dadakan lepas ni. So, korang rasa Ronaldo patut buat album lagu rakyat Malaysia tak? Jangan lupa like, share dan komen video ni. Tag kawan korang yang minat bola dan suka gelak. Kalau video ni dapat 10,000 likes, kita suruh Ronaldo nyanyi lagu Rasa Sayang pula. Jom viralkan.